Hello Datin. Jangan risau. Pembangunan Datin saya dah uruskan. Semuanya beres. InsyaAllah. Besok selesai. Apa-apa saya akan info ke Datin. Okey. Terima kasih. Cik Amrul, kami juga dah soalan. Bagaimana kau merasa bangga akan dunia sementara, bagaimanakah
bila semua hilang dan pergi meninggalkan dirimu. Ini buku. Nah, dibagi. Nah, ini buku. Ya. Ada. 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 Ada.